Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ajma'in amma ba' Alhamdulillah anda bersama saya Da'i Aiman dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah apa khabar para penonton sekalian? Kita nak ucapkan jutaan tahniah dan sekalung penghargaan kepada seluruh rakyat Malaysia yang telah turun mengundi ada yang daripada pulau turun ke semenanjung untuk mengundi ada yang pada utara pergi ke selatan mengharungi jam dan sehingga saat-saat titisan yang terakhir tetap pergi mengundi. Bayangkan inilah dia jasa dan pengorbanan anda untuk kita sama-sama membina sebuah negara yang harmoni, negara yang aman. Namun begitu, jom sama-sama kita berdoa agar Allah permudahkan segala urusan walaupun masih lagi kita belum tahu bagaimanakah keputusan yang bakal kita dengar pada petang ini insya-Allah. Dan sama-sama kita doakan moga-moga ianya dipermudahkan. Baik, para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, dengan pagi yang penuh keceriaan ini, kita nak sambung lagi topik perbincangan kita dalam tafsir dan antara nombor surah as-saffat ayat 4 sehingga ayat 6 yang mana kita tahu surah as-saffat ini adalah diturunkan di Mekah mengandungi 182 ayat dan dinamakan as-saffat yang mana mengandungi maksud makhluk-makhluk yang berbaris. Baik, para penonton sekalian, pastinya anda tertanya-tanya dengan apakah yang akan kita bicarakan pada hari ini dalam surah as Sofat ayat 4 dan ayat 6. Para penonton yang ingin bertaranom ataupun mengajukan soalan kepada Al-Fadil Ustaz, boleh call kita di talian 1800 88 1677 Atau terus ke Facebook tanya Ustaz TB3 Dan seterusnya Kita nak bawakan kepada anda uh, Tuan guru kita al Fadil Ustaz uh, Prof. Madia Datuk Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah Apa khabar Ustaz? Khabar baik Alhamdulillah Terima kasih banyak Ustaz Kerana bersama Sama -sama. dengan kita pada hari ini uh, Dan uh, kita nak uh, Tanya Ustaz Macam mana semalam Ke hulu ke hile uh, Pergi mengundi Macam mana? Okey Ustaz eh? Saya kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan Aiman dengan para penonton yang saya kasih sekalian <coughs> Semalam hari kita mengundi Tapi uh, saya balik daripada Tanyalah Ustaz uh, Terus ke rumah Rehat-rehat dulu Sebab hujan rinyai yang masa tu Tunggu sampai cuaca reda dan sentiasa apa minta kawan update bagaimana keadaan bagaimana <laughs> keadaan ramai ke panjang ke begitu So saya ambil keputusan saya pergi mengundi lepas Zuhur semalam. Mm -hmm. Itu pun lama juga dekat 40 minit tunggu. Tapi ramai. banyak uh, kerusi-kerusi yang mengejutkan Ustaz. Mungkin <laughs> uh, nasihat kepada pemimpin-pemimpin yang baru ni Ustaz. <laughs> ya, yeah, ramai banyak kerusi-kerusi yang mengejutkan yang oh, dia panggil uh, yang unexpected. Uh, unexpected dan uh, unpredictable lah Ustaz. Kan? <laughs> yang tidak dijangkakan. So kerusi-kerusi ni menang. Saya bagi saya setelah kita uh, berusaha sedaya upaya dan juga pengalaman-pengalaman dilalui oleh masyarakat uh, hari semalam telah pun dipilih pemimpin-pemimpin mereka ada juga yang diantara mereka terkejut pemenang uh -huh. aku rupanya <laughs> sebab uh, bagi saya pertama sekali inilah takdir Tuhan ketentuan Allah Taala hujungnya itulah takdir bila kita telah diberi tanggungjawab ini telah uh, dapat amanah daripada uh, masyarakat ataupun pengundi-pengundi kita laksanakanlah tugas dengan sebaiknya dan kita nak lihat barisan uh, kerajaan akan dibentuk nanti adalah barisan kerajaan yang boleh memajukan negara dan juga membangunkan negara dan memberi peluang-peluang pekerjaan kepada anak anak muda di luar sana. Jangan lupa kepada pengundi-pengundi yang 6 juta mengundi. Hu, ramai tu. Ya, yeah, saya saya tak pasti berapa ramai tapi semalam kita punya data 6 juta 18 hingga 29. 18 hingga 29. Ah, ya, yes, Ustaz. 18 hingga 29 tu kita ada 6 juta pengundi. Bagi saya suku daripada pengundi-pengundi yang uh, layak mengundi adalah anak muda. Mm -hmm. Jadi jangan lupa uh, apa ni uh, anak muda. Sesuatu yang boleh menjamin Uh, kelestarian kehidupan mereka sama ada dalam bentuk kerjaya, dalam keadaan, dalam bentuk latihan-latihan yang boleh membangunkan lagi uh, kemajuan diri mereka, peluang-peluang pekerjaan dan kena ada strategi lah, kita ya. lihat Uh, apa saja yang dibentuk besok, demi uh, negara dan juga bangsa demi memastikan kemaslahatan bersama lah. Mm -hmm. mm. dan ada juga pemimpin yang Ustaz yang kita tengok memang dia bertungkus lumus buat kerja ni Ustaz, mm. tapi mungkin takdir uh, uh, yang Ustaz sebutkan sebentar tadi, yeah, yeah. takdir bahawa dia kalah semalam Ustaz, mm. uh, itu yang kita rasa duka cita juga Ustaz yeah. eh. tapi tak apa Ustaz, walau bagaimanapun uh, masih berpeluang untuk dia dilantik uh, di kabinet nanti untuk menjadi tangkuk kepimpinan juga Ustaz, suatu hari nanti uh, mungkinlah, mm. kalau ada peluang mungkin mm. boleh dilantik jadi senator ah. dan juga mungkin juga banyak lagi agensi-agensi kerajaan yang mungkin dia boleh berperanan di situ kalau dia mempunyai idea dan mempunyai kemampuan untuk memgudih memajukan dan ada juga yang menangnya tu tipis-tipis Tipi -tipis. kan 300 400 <laughs> 200 jadi <coughs> yang apa ni kata heavyweight lah <laughs> Ramai yang yang kita nampak tokoh-tokoh besar kalah dan ada juga yang kita <coughs> menganggap mengang, menganggarkan mereka ni takkan kalah tapi kalah. Kalah. Kalah akhirnya. Hmm. Tapi nak buat macam mana? Takdir. Takdir. Ujungnya kita kena beriman pada qada dan qadar. Betul? Usah-usaha dah Ustaz. Usah-usaha dah. Usa, usa dah. Tapi kalau itulah pilihan, adalah hikmah hmm. di sebaliknya yang uh, kita tidak tahu. Kita harus muhasabah dan juga buat yang terbaik. Dan itu dia aa, yang mana kita nak meredakan pada pagi ini Ustaz yeah. dengan kita nak kembali iaitu kepada kita punya sumber utama iaitu hmm. Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu pada pagi ini kita nak meneruskan lagi pengajian tafsir dan taranum tak kira lah apa saja ideologi kita inilah sumber utama yang perlu kita pegang iaitu Al-Quran dan tafsir yang kita bawakan kepada hari ini adalah tafsir uh, Ar-Rahman ya, aa, yang mana kita nak bicarakan surah As-Safat ayat 4 dan ayat yang ke-6 tapi yeah. macam biasa lah Ustaz Para penonton kita ni orang kata nak mendengar halua telinga pagi ni Nak mendengar taranum daripada Al-Fatihah Ustaz Tapi hmm. lagu apa Ustaz pagi ni? Hari ni kita buat lagu Hijaz Tafadal, Ustaz. <laughs> Terima kasih Para penonton yang saya kasih sekalian Saya doakan supaya ibu ayah sentiasa berada dalam dakapan kasih sayang Allah SWT Hari yang membahagiakan, hari yang menceriakan Hari yang dapat kita buat yang terbaik untuk diri kita Untuk agama, untuk bangsa dan juga untuk orang yang berada di keliling kita. Jadi kita mulakan dengan Al-Quran Al-Karim surah Saffat ayat okay. uh, 4, 5 dan 6. Seperti mana sejanji kita nak baca lagu Hijaz. Hijaz, hijaz hari ini. A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ان الهكم <سؤال> لواحد رب السماوات والارض فَذَكِّرْ قَوْلَ اللَّهِ الْعَظِيمِ صدق الله Ibu ayah yang saya kasih sekalian ayo sama-sama kita perhatikan terjemahan bagi ayat 4, 5 dan 6 daripada surah uh, Saffat tafsir yang kita gunakan tafsir pimpinan Ar-Rahman. Ayat keempat Allah Subhanahu wa taala berfirman inna ilahakum la wahid Sumpah demi sumpah Sesungguhnya Tuhan kamu hanyalah satu Ayat kelima Tuhan yang mencipta serta mentadbirkan langit dan bumi Dan segala yang ada di antara keduanya Dan Tuhan yang mengatur tempat-tempat terbit matahari Ayat keenam Sesungguhnya Kami telah menghiasi langit yang dekat pada penglihatan penduduk bumi dengan perhiasan dengan hiasan bintang-bintang. Ada tiga ayat yang kita telah baca, yang telah kita lihat terjemahannya. Nampaknya surah ini, uh, surah makiyah seperti mana saudara apa ni, Dek Aiman sebut tadi. Surah makiyah ini, uh, sifat dia adalah sifat mengagungkan ketauhidan merasakan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan manusia apa saja yang mereka lihat yang mereka boleh lihat dengan mata kasar mereka boleh rasa mereka boleh capai harus mereka tahu ada penciptanya ada pengaturnya ada yang menjadikannya dan juga menjaga dan mentadbirnya So Allah Subhanahu wa taala memberitahu daripada ayat 1 2 3 wasafati safat fazajirati zajra fataliyati dhikra inna ilahakum la wahid. Allah beritahu safat seperti mana uh, kita baca tafsir tafsir barangkali ustaz yang sebelum ni pun telah pun menceritakan kepada kita apa maksud safat. Ada pelbagai tafsiran diberikan mungkin saya nak saya nak tambah lagi maklumat berkaitan dengan safat sangat penting Aiman. Sof, kita kata sof Imam dekat masjid pun sebut Sof ah, Tapi tak boleh panjang sof tu, dia kena panjang Sof Oh, kan? sof ada. je ha, oh. Sof kan Sof pun boleh juga boleh sof juga. Masuk sof, betulkan sof Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan melihat sof yang bengkang-bengkuk Maksudnya Allah nak lihat sof yang yang lurus. lurus Satu Keduanya, Allah beritahu safat ini juga merujuk kepada para malaikat. Para malaikat yang beratur menyambut ataupun beratur menanti kehadiran Tuhan. Seperti mana surah-surah lain Allah Subhanahu wal mala wal malaku saffan saffa. Malaikat itu beratur berbaris-baris. Dalam surah saf ada satu surah namanya surah Surah Saf. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi safan. Ka'annahum bunyanun marsus. Allah beritahu sesungguhnya Allah mengasihi orang yang berjuang pada jalannya dalam keadaan bersaf. Saf. Para malaikat bersaf menyambut Tuhan. Kita juga diperintahkan solat bersaf. Beratuh. Jadi... Bila saya perhatikan ayat-ayat ini, apa kaitan soft dalam surah? Ini soft dalam kehidupan kita. Soft dalam kehidupan kita ini bagaimana saya harus menterjemahkan soft yang saya buat di masjid dan juga soft yang saya buat dalam masyarakat. Aiman, kita solat soft. Beratur mak Maksudnya kita soft, kita lurus kan? Begitulah hendaknya hati orang Islam di luar bersatu. Hendaklah hati orang Islam di luar itu bersatu softnya itu sangat lurus, tegak, cantik. Itu yang diterjemahkan dalam kehidupan kita supaya soft itu di difahami dalam kehidupan kita. Itu yang pertama. Yang keduanya Allah Subhanahu wa taala beritahu melalui ayat yang keempat ini, inna ilahakum wahid. Ada ayat lain Aiman, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah uh, di dalam surah yang Allah Subhanahu wa taala firman dalam surah Al-Anbiya ayat 108. Saya nak saya nak ibu ayah lihat perbezaan. Sebab bila kita baca Quran kita akan jumpa inna ilahakum wahid inna ilahakum ilahun wahid. Sesungguhnya Tuhan kalian adalah Tuhan yang satu. Dalam ayat lain sesungguhnya Tuhan kalian adalah Tuhan yang satu. Beza tak Iman? nampak ada beza business, kan beza inna illahukum inna, inna ilahakum la wahid inna ilahakum ilahun wahid sebab perkataan ilah itu disebut sekali lagi perbezaannya dalam ayat ini Allah nak beritahu terus secara pantas bahawa tuhan kalian adalah satu tuhan kalian adalah satu kita tahu surah uh, al-ikhlas kul huwallahu ahad Allahu Samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Perjuangan para nabi dan rasul setelah mendapat wahyu adalah untuk mengingatkan manusia Tuhan itu mustahil dua tiga. Tuhan itu mesti satu. Tuhan itu mesti sah, satu, tidak boleh dua tiga. Bila menggunakan kalimah Rabb, kalimah Rabb di dalam Al-Quran adalah menggambarkan dialah pencipta, dialah pentadbir, dialah yang mengurus, Dialah yang mencipta segala sesuatu itu mengikut mengikut hmm. situasi, mengikut uh, sistem yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Inna ilahakum la wahid. Kalau kita lihat inna adalah harfu taukid. Setiap kali kita baca inna Allah nak beritahu sungguh-sungguh benar ilahakum Tuhan kamu, Tuhan saya, Tuhan Aiman, Tuhan semua makhluk atas permukaan bumi ini. Tidak ada yang terkecuali la wahid sesungguhnya Tuhan itu adalah sah. satu tidak itu tidak boleh berbilang-bilang sebab nanti kita nak cerita mengenai langit dan bumi kita nak cerita juga mengenai bulan dan bintang alamak ustaz cerita best-best tu <laughs> jadi para penonton jangan ke mana-mana lepas ni ustaz nak cerita tentang bulan dan bintang dan sebagainya para penonton kita berehat seketika dan terus berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam jom kita berselawat kita kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Allahumma salli ala Muhammad صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك Alhamdulillah kembali dalam Tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Terima kasih para penonton yang terus setia bersama dengan kami pada hari ini Dalam pengajian tafsir dan taranum surah As-Sofat ayat 4 sehingga ayat yang ke-6 hmm. Ayat yang kita baca pada hari ini mudah difahami Ustaz eh? Aa, dan uh, seperti mana ustaz sebutkan ayat makiyah ini lebih kepada menjurus ketuhanan Betul. kepada Allah Subhanahu ta'ala dan dibuka ayat ini kepada melihat sesuatu perkara bahawa Allah itu satu. Hmm. Namun bagaimana penggunaan ayat-ayat itu memainkan peranan dalam kita memahami ayat ini dengan lebih dalam? Betul. Silakan ustaz. Ya, terima kasih dari Aiman kepada para penonton yang saya kasih sekalian. Kita masih lagi membicarakan mengenai ayat nombor satu. ayat nombor empat. Inna ilahakum la wahid. Bila Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah, Allah bersumpah bahawa Dia lah Tuhan yang satu itu, Dia lah menciptakan segala sesuatu. Uh, perkataan wahid satu dan ada kalanya digunakan untuk Esa. Bila membicarakan mengenai bilangan, Allah akan sebut satu. Bila mengangkat keesaan Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata, Allah sebut ahad, wahid, ahad. Dua benda yang berbeza. Um, kalau kita lihat surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Katakan kepada mereka wahai Muhammad, Allah itu Tuhan yang tunggal. Bukan satu tunggal. Bila kata tunggal, tak ada dua, tak ada tiga dah. Tunggal. Uh, Allahus samad, Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad Allah itu adalah Tuhan yang tidak beranak dan tidak diperanakkan Maksudnya Allah Taala Tuhan yang esa dengan dengan sendirinya sebab itu bila bila berbicara mengenai uh, kalimah Allah ni saya merujuk kepada surah ini sudah cukup untuk memberi jawapan yang tuntas Allah itu Tuhan yang satu kalau lihat kepada sebab nuzul surah Al ikhlas datang sekumpulan manusia berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanyakan kepada baginda Tuhan itu daripada apa? Dalam kumpulan manusia itu ada Majusi, ada Yahudi, ada Nasrani, ada penyembah berhala kaum kafir Quraisy. Mereka datang secara secara sepakat datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada baginda, "Ya Muhammad, akhbir lana min ayyi shay'in suni'a rabbuka?" Wahai Muhammad, boleh tak beritahu kami daripada apa Tuhan engkau itu dijadikan? Amin zahabinhu, amin fiddatinhu, amin nuhasinhu. Adakah Tuhan engkau itu, wahai Muhammad, daripada emas, daripada gangsa, daripada perak, atau daripada khasyab, daripada kayu, daripada apa Tuhan engkau itu dijadikan? Mereka nak tahu Tuhan itu daripada apa? Kalau emas, Bani Israel buatlah dulu khuar yang buat apa ni, samiri, patung samiri, daripada emas mereka buat patung uh, lembu lembu mm -mm. kemudian begitu juga kalau ikut di Mekah tu sudah ada berhala-berhala yang dibuat daripada daripada batu dan dipakaikan minyak wangi dan sebagainya jadi mereka nak tahu Tuhan Muhammad ni daripada apa Nabi Muhammad tak jawab soalan mereka tunggu sehingga wahyu wahyu turun Jibril turun membawa surah al-ikhlas Jibril bacakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid walam yulad Walam yakullahu kufan ahad Katakan kepada mereka wahai Muhammad Allah itu Tuhan yang tunggal Cuma jawapan itu uh, Aiman dan juga para ibu Dan juga para penonton yang saya kasih sekalian Jawapan itu adalah merangkumi Jawapan kepada Majusi, Nasrani, Yahudi dan juga penyembah berhala Kulhu Allahu Ahad Katakan wahai Muhammad Allah itu Tuhan yang tunggal Allahus Samad Allah Maha Esa lam yalid wa lam yulad Allah Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakkan Uzair ibnu Allah Yahudi kata Uzair ibn Allah Uzair itu anak Allah orang Masihi berkata Isa itu anak Allah Jadi Allah beritahu dalam surah itu aku tidak beranak tidak diperanakkan mana mungkin aku digunakan untuk tujuan-tujuan lain nama aku ni Walam yakul lahu kufuan Kufan ahad Allah Tuhan yang tidak sama dengan sesuatu apapun ini juga jawapan kepada golongan yang menyembah berhala yang me meletakkan Allah itu sama dengan tuhan lain ataupun ada konsep-konsep uh, pluralism membawa maksud agama Islam ini sama dengan agama lain jadi Islam sama sekali tidak membenarkan Allah Subhanahuwataala beritahu dalam surah ini melalui ayat ini bahawa Allah itu Tuhan yang satu tidak boleh dikongsi-kongsikan untuk tujuan-tujuan selain daripada itu dan orang Islam adalah bertanggungjawab untuk menjelaskan bahawa kenapa kalimah Allah itu adalah Uh, merujuk kepada Tuhan yang Tuhan yang satu, bukan mm -hmm. Tuhan yang berbilang dan sudah semestinya Ustaz, uh, cara untuk kita nak melihatkan bahawa Allah itu satu, dengan cara kita melihatkan kebesaran Allah mm -hmm. SWT, seperti mana yang uh, disebut dalam ayat yang berikutnya, mungkin ini menjadi sebab uh, dan petunjuk kepada kita bahawa Allah itu satu dan tiada yang lebih daripada Allah SWT, para penonton nak tahu kupasan untuk ayat yang berikutnya, jangan ke mana-mana terus berselawat kepada baginda SAW, kita berehat wa seketika kembali selepas ini, tanyalah Ustaz, biar اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن كما رأينا قد يا وجه السرور Kembali dalam tanya Ustaz Biar tahu Jangan keliru Alhamdulillah Lepas kita solat subuh berjemaah Kita dapat baca Yasin Dan sekarang ni Kita dapat mentadabur Ayat suci Al-Quran Dalam surah Sofat Ayat yang keempat Sehingga ayat yang keenam Saya suka Bila Ustaz sebut pada awal tadi Ustaz Yang mana sebenarnya kita Solat uh, uh, Mengikuti Sof ini mm -hmm. uh, Ini satu benda Yang dapat melunturkan jiwa kita Kita Betul. tak tahu Ustaz Dalam Sof-Sof kita tu Ada Perdana Menteri ya hmm. ada menteri besar hmm. ya ada ketua kampung ada juga orang bawahan hmm. orang biasa tapi Allah SWT meletakkan solat berjemaah ini kena duduk dalam satu sof dan sama-sama mengesakan ataupun uh, membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik Ustaz. Tadi Ustaz ada sebut satu perkataan uh, Ustaz tentang uh, pluralisme, pluralisme, pluralisme. Pluralism. Hmm. Pluralizm. hmm. Pluralizm. Okay, pluralizm. Ustaz jelas sikit Ustaz. Pluralisme ni uh, dia adalah satu fikrah atau aliran yang bahaya. Bila ianya dianuti oleh orang Islam atau sarjana-sarjana yang uh, so-called dia Muslim scholars yang mengatakan bahawa uh, semua agama itu sama membawa kesemerataan, uh, ini akan membawa kaca bilau dalam uh, masyarakat sehingga kita meletakkan agama Islam sama dengan agama-agama lain. Sedangkan Uh, agama Islam adalah agama yang lebih tinggi daripada agama lain. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Kita tahu Islam itu agama tinggi, tiada agama yang lebih tinggi daripada itu. Kemudian Islam ini juga Allah Subhanahu wa taala sebut inna dina indallahi al-Islam. Sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah adalah agama Islam. Dengan agama Islam ini dia membawa uh, neracanya dengan membawa normanya, dengan membawa syarat dan rukunnya yang tersendiri. Yang mana Islam telah pun menasahkan agama-agama sebelum itu Telah menasahkan agama Yahudi Telah menasahkan agama-agama yang dibawa Walaupun agama itu berbentuk samawi Kita rujuklah kepada mana-mana Nabi, mana-mana Rasul yang diutus oleh Allah SWT ada di antara Nabi dan Rasul yang diberikan suhuf. Ada di antara Nabi dan Rasul Allah berikan kitab. Ada yang di antara mereka Allah berikan lembaran-lembaran wahyu. Jadi, bila sumbernya sama, mesti perjuangan nabi dan rasul itu juga sama namun ini tidak ini tidak uh, menafikan agama Islam agama yang dibawa oleh nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al Islam madina Allah telah menyempurnakan agama Islam yang mana ayat itu turun ketika nabi buat hajatul wada' menggambarkan bahawa Islam telah menasahkan agama-agama yang lain ataupun telah menasahkan ajaran-ajaran samawi yang lain apa yang ada dalam Taurat apa yang ada dalam Injil ada dalam sudah pun di uh, di di uh, komprehensifkan dalam di dalam Al-Quran Al-Karim sebab itu uh, masa Omar bin Al-Khattab uh, sedang membaca beberapa lembaran Taurat dia baca dekat Kaabah tengah baca Rasulullah tanya, apa yang kau baca wahai Umar? Umar kata aku tengah membaca lembaran Taurat wahai Rasulullah. Rasulullah jadi waj ihmarat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jadi merah padam wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda sebut kepada Umar, laukana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani." Kalaulah Musa itu, Musa alaihi salam yang diberikan Taurat, masih hidup, tidak ada pilihan untuk Nabi Musa melainkan ikut aku. Hmm. Jadi maksud Nabi nak beritahu Masakan kau dah baca Taurat lagi Kalau Musa ada Musa ikut aku Begitu juga dalam kita tahu Asyaratu Sa'an Tanda-tanda hari kiamat Syaat Kubra kan Tanda-tanda kiamat Kubra Di antaranya Nabi Isa alaihi salam Akan turun Setelah Imam uh, Imam Mahdi turun Nabi Isa alaihi salam akan turun Yang mereka turun di Masjid Umawi Di uh, di Damask Bila sudah di azan Nak kamat Masa nak kamat tu Nabi Isa turun daripada langit Dalam keadaan basah Basah itu kerana turun ikut embun langit kan? Basah lah, turun. Bila uh, nak, Imam Mahdi melihat Nabi Nabi Isa AS masuk masjid, Imam Mahdi akan beri laluan kepada Nabi, Nabi Isa untuk mengimamkan solat subuh. Dan Nabi Isa akan menolak dengan berkata, Aku sekarang ini atas ajaran Muhammad. Hmm. Jadi isu pluralism itu adalah satu yang bertentangan dengan ajaran Islam. Mm -hmm. Mm -hmm. Tapi masalahnya ustaz, kita kena buat baik kepada semua agama. Kita berbuat baik kepada semua agama ini tuntutan ajaran Islam. Maksudnya <coughs> uh, lakum kum dinukum waliyadin. Untuk kamu agama kamu, untuk kami agama kami. Tetapi nak kompromis sehingga mengorbankan prinsip dan juga norma Islam demi untuk uh, melihatkan Islam itu sama dengan agama lain adalah satu yang mm. tidak tidak boleh diterima sama sekali dia bertentangan dengan ajaran Islam ya, dalam kita bantu-membantu ni tak kira apa lah, ustaz kan tak ada tak ada tak ada saya saya Aiman mm. saya ada keluarga yang tak beragama Islam mm -hmm. ada adik-beradik yang tak beragama Islam ada saudara-mara ada yang Kristian ada yang Hindu saya tetap berbuat baik dengan mereka kalau mereka datang rumah saya selayim mereka dengan baik kalau saya pergi ke rumah mereka saya disediakan ruang solat saya solat dan mereka menghormati Oh di rumah mereka. Di rumah mereka. Masya-Allah. Ada satu bilik memang kalau saya nak sampai mereka bersihkan rumah tu. Dalam tu ada sejadah saya apa semua, ada kain oh, oh. saya dan saya akan solat di situ. Kalau saya pergi dengan family saya pun kami akan solat di situ. Jadi menghormati. Tidak pernah mencela, tidak pernah memperkecilkan, tidak pernah merendah-rendahkan agama lain. Begitu juga saya mohon supaya agama saya tidak diberendah rendahkan agama saya tidak di di dicerca atau tidak diperjudis. Agama saya ini agama yang mengajak kepada keharmonian agama saya ini mengajak kepada kemakmuran agama saya mengajak kepada Uh, melayan semua orang mengikut hak masing-masing. Kalau kita lihat perlembagaan Malaysia pun begitu juga, semua hmm. masyarakat, semua bangsa, semua etnik mempunyai hak mereka yang dilindungi oleh perlembagaan Malaysia dan juga undang-undang. Maknanya kita dalam uh, bab akhlak ini kita saling uh, menghormati, namun bab akidah kita berpegang. Kita berpegang. Ini kita pegangan hmm. kita. Kita berpegang sebab apa Aiman? Sebab kita nak beritahu ini yang betul. Kita tidak boleh kita tidak boleh berkompromi dalam perkara yang tidak betul. Kita nak beritahu ini yang betul. Sampai ke hujung titik. Kalau tidak, boleh saja Bilal bin Rabah tu masa dia disebat, dia disakiti, dia dibaringkan tengah padang pasir sampai ...merecik darah keluar daripada jasad dia. Boleh Jadi dia mengaku selain Allah sebagai Tuhan sementara waktu lidah mengungkapkan hati mengiakan Tuhan. Tapi dia kata ini prinsip. Tak boleh di dikorbankan prinsip tersebut. Hmm. Saya ada satu kisah mengenai surah surah Al-Ikhlas ni. bila Allah Subhanahu Wa turunkan surah Al-Ikhlas, ada satu cerita berlaku zaman Omar bin Al-Khattab. Ya. Omar bin Al-Khattab. Uh, solat maghrib. <coughs> Ada seorang sahabat jadi imam. Bila Omar solat, lelaki itu yang tu sahabat jadi imam tu, dia dua-dua rakaat. Maghrib tiga rakaat. So, rakaat pertama kita baca jahar, baca kuat. Rakaat kedua kita baca kuat. Rakaat pertama lepas fatihah dia baca surat ikhlas. Rakaat kedua pun lepas fatihah dia baca surat ikhlas. Sama. Sama. Jadi Omar jadi uh, tertanya-tanyalah dia tak boleh terima. S Selesai solat Omar pegang imam tu Omar kata Wahai imam Bukankah ada surah-surah yang lain Yang patut kau boleh baca Kenapa dua-dua rakan kau baca surah ikhlas selepas fatihah Dia kata Aku suka surah ni dia kata aku tak kira aku akan bawa kau jumpa Nabi SAW Biar Nabi saja nasihatkan kau Dia heret imam tu Pegang jubah tu heret sampai Nabi SAW Baginda Rasulullah sebut Lepaskan jubah dia wahai Omar Nabi um, apa ni, Omar bin Al-Khattab pun lepaskan uh, jubah imam itu uh, Umar Omar pun menceritakan apa yang telah berlaku Rasulullah tanya kepada lelaki itu Kenapa kamu buat demikian Kenapa dua-dua rakaat kamu baca surah ikhlas selepas fatihah Dia jawab dengan Nabi benda yang sama dia jawab, dia kata Inni uhibbuha ya Rasulullah Aku sangat sayang surah ini Wahai Rasulullah Rasulullah jawab Rasul jawab Rasul kata hubbuka ilaiha adkhalakal jannah insyaallah disebabkan cinta engkau sayang engkau suka engkau kepada surah ini menyebabkan kau masuk syurga hmm, patutlah ayah ayah banyak jadi imam baca surah, surah setel. ikhlas dia bukan sekadar itu aiman surah ikhlas itu adalah surah prinsip surah yang tidak boleh dikompromis dari sudut pluralism tak boleh sebab itu kita kena kita kena lihat sebab itu kenapa surah itu namakan surah al-ikhlas mana kalimah ikhlas dalam surah tu betul juga saya tak ada kata tak ada kalimah ikhlas pun kenapa surah itu namakan surah al-ikhlas saya pun cuba faham ikhlas ni asal perkataan khalasa akhlasa yukhlisu ikhlas akhlasa maksud disucikan dibersihkan dimurnikan. Maksudnya, akidah kita ni, saya punya kepercayaan, saya punya tunduk patuh pada Tuhan ni, tak ada sedikit pun yang dicemari dengan apa-apa ideologi. Mesti solid. Itu namanya ikhlas. Kalau saya kata emas itu emas tulen, mahal atau tidak? Mahal, Ustaz. Mahal. Emas tulen. Jadi begitulah ketulinan akidah seseorang. Ketulinan akidah seseorang. Maksud ikhlas itu adalah mengajak seseorang itu meyakini ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh hati tidak ada campur dengan mana-mana elemen atau mana-mana gangguan atau mana-mana kepercayaan yang lain. Mm -hmm. Dia mesti solid. Tuhan ni tidak boleh begitu. Dia mesti solid. Sebab itu Allah Taala beritahu inna ilahakum la wahid. Letak situ dulu. Allah itu satu. Makan dapat makan Allah bagi, dapat minum Allah bagi. Pagi ni hidup Allah bagi. Mulut saya boleh bercakap, jari jemari saya boleh bergerak, Allah bagi. Yang kita menang pilihan raya yang pun Allah bagi. Yang tak menang pun Allah bagi. Rezeki masing-masing. Menang rezeki. Kalah pun rezeki. Siapa yang kata tak ada rezeki? Eh, tapi kalah macam mana rezeki lah Ustaz? Rezeki. Bagi saya rezeki. Yang dapat itu rezeki, yang tak dapat pun rezeki juga. Sebab rezeki masing-masing namanya. <laughs> Nama rezeki, masing-masing. Kita tidak tahu Allah nak selamatkan saya daripada sesuatu musibah yang lebih besar. Saya tak dapat. Saya Alhamdulillah. Terima kasih Tuhan. Barangkali inilah jalan kau nak muhasabah aku. Kau nak bagi aku peluang untuk mendekatkan diri kepada engkau. Dan juga bermuhasabah atas kesalahan kesilapan. Mungkin juga aku tidak tertanggung untuk melaksanakan tugas-tugas ini dengan lebih. Lebih baik. Adalah Bukankah Tuhan selamatkan? Betul Ustaz adalah masa nak berehat kat rumah ke masa kan sama nah, anak isteri <laughs> maknanya pemimpin yang nak rezeki anak, <laughs> anak saya tanya semalam anak saya tanya abah habah tak nak ke masuk politik anak saya yang kecil uh, faris nama dia tanya saya kata malam ni malam saya tengah baca dia pun tengah buat kerja sekolah saya kata uh, Muhammad mohamad nak buat masuk politik <laughs> uh, politik tu apa bah politik tu masuk politik lepas tu sibuk jaga orang lepas tu jumpa orang bantu orang tolong orang uh, jadi abah akan masa abah akan jadi sikit dengan Muhammad Abah kan tak ada masa nak main bintang dengan Muhammad, tak ada masa nak apa ni nak pergi uh, swimming dengan Muhammad, nak main bola dengan Muhammad. Masa Abah, Muhammad jumpa Abah kejap-kejap aje. <laughs> Lepas tu tanya balik dekat dia, Muhammad nak tak Abah jadi politik? Dia kata, janganlah Abah. <laughs> <laughs> Itu kanak-kanak saya, eh? mereka pun faham. Ha, uh, masa saya akan jadi terhad lah. Jadi betul, maksudnya say. begitulah. <laughs> ada hikmah di sebalik sesuatu yang kita tidak tahu. Hikmah Tuhan ni yu'til hikmata may yasha wa may hikmata faqad utiya khairan kathira. Muhasabah lapangkan dada, lihat langit lebih lebih luas daripada bumi yang sempit. Itu dia. Baik para penonton, jangan ke mana-mana. Banyak lagi perkara menarik yang akan Ustaz kongsikan selepas ini. Kembali selepas ini tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru. Jom kita berselawat. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري أنت إكس انت مصباح الصدور Alhamdulillah kembali dalam tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Terima kasih para penonton yang terus setia bersama dengan kita pada hari ini Dalam tafsir dan taranum surah Sofat ayat 4 sehingga ayat 6 Sahabat kita di Facebook ada nak mengajukan soalan Boleh kita mula raikan, Ustaz eh? Boleh Okey, Bersama dengan Muhammad Afendi Mat Daud pada ayat yang keempat Sungguhnya Tuhanmu benar-benar esa Merujuk pada ayat ini Apa kaitan antara rukun Islam dan rukun iman yang wajib pada seluruh umat Islam. First rukun Islam mengucap dua kalimah syahadah. First rukun iman percaya kepada Allah. Hmm. Apa a connection antara rukun Islam dan rukun iman dalam jiwa seorang Muslim? Silakan Ustaz. Yeah. Kaitan uh, ayat ini, <coughs> pertama sekali Allah nak beritahu dia lah Tuhan yang satu. Rukun iman lah tu dia maksud rukun. Rukun iman eh uh, dia ada perbahasan Islam dulu ke iman dulu ha. <t> <t> ada perbahasan di kalangan ulama kan datang sekumpulan arab jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam surah al-hujurat Allah beritahu qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum datang sekumpulan arab Uh, melaungkan uh, satu uh, ungkapan di luar bilik Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka kata kami telah beriman wahai Muhammad kami telah beriman Allah turunkan ayat kata beritahu kepada mereka wahai Muhammad mereka belum beriman belum beriman sebab tunggu iman itu mengakar umbi dalam jiwa mereka roh mereka walamma yadkhulul imanu fi qulubikum selagi itu mereka tu hanyalah islam Oh. Selagi itu mereka hanyalah Islam. Jadi Islam ini rukun Islam lima perkara kita tahu syahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kalau kita nak hurai syahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah barangkali kita perlukan satu episod. Oh betul. Maksudnya <laughs> bagaimana kita nak faham secara tuntas apa yang dimaksudkan dengan La Ilaha Illallah dan disusuli dengan Muhammadun Rasulullah Allah sebagai pencipta Allah beri wahyu kepada Nabi Muhammad untuk menyampaikan ajarannya dan diperjelaskan oleh Nabi Muhammad bagaimana kita nak beriman solat dan sebagainya. Jadi itu syahadat La Ilaha Illallah Onna Muhammad Rasulullah kemudian mendirikan solat dan masa kita solat kita kena tahu kita solat untuk siapa untuk ilahun. Wahid untuk Tuhan yang Tuhan yang satu itu yang kata tadi ikhlas ikhlas sebab itu Imam Tabari sebut wal ikhlasu wa ikhlasu at-ta'atu minkum lahu la wahid la thaniya wa la lahu maksudnya Imam Tabari sebut mengenai ayat ini Allah nak mengajak kita supaya mengikhlaskan niat mengikhlaskan segala amalan hanya senyum untuk Allah Subhanahu wa taala tak ada kerana kerana lain puasa pun sama zakat pun sama haji pun sama. Ini rukun Islam lima perkara. Masuk pula rukun iman. Enam perkara. Pertama sekali beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Man, kalau tanya soalan-soalan basic, saya rasa ramai akan tersungkur, Man. Mm -hmm. Apa tu, Zat? Isu-isu berkaitan dengan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan. Kita dengar cerita, kita, kita beriman kepada Allah, adakah kerana kita benar-benar faham, menjiwai dan juga merasai kewujudan Tuhan ataupun secara warisan. Hmm, warisan lah Ustaz. Benda penting man. It, that is, punca masalah. Mm -hmm. Punca masalah sebab kita beriman secara warisan. Kita tidak beriman secara faham. Faham. Saya boleh terima. Sebab itu Imam Ghazali dan juga Imam-Imam Besar sebut bahawa akidah ini tak boleh taklid. Fekah saya boleh taklid. Sebab saya tidak ada kemampuan untuk faham usul fake, kawan fake. Dalil, macam mana nak faham dalil, halal, haram. Jadi, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Hanbal, Imam Abu Hanifa, dan juga Imam Malik. Mereka yang menyajikan kepada saya cara yang bagaimana saya nak faham nas, bagaimana ianya daripada situ menjadi beberapa, beberapa mazhab mengikut iklim masing-masing, geografi masing-masing. Tapi dalam persoalan akidah, kalau saya tanya, kalau orang tanya kalau orang tanya pada Aiman, kan? Aiman, Allah tu ada ke? Ada ustaz. Ada. Hmm. Macam mana Aiman tahu? Ustaz kat sekolah cakap. <laughs> betul. <laughs> ustaz kat sekolah cakap. Kan? ibu-ibu uh, uh, tahu Allah tu Tuhan kita tahu. Macam ni ibu tahu, eh mestilah tahu sebab kami memang turun-turun turun agama Islam. Oh. Tak boleh. Dia kena ada exploration. Dia kena ada satu satu uh, eksplor ataupun satu uh, penyelidikan, penyelidikan dia satu rentasan mm -hmm. yang perlu dilakukan oleh manusia mengikut menggunakan akal, panca indera untuk melihat, untuk merasakan kewujudan Tuhan. Inna fi khalqis samawati wal ardi wakti lafi layli wan nahar la ayatul liulil alba Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi silia bergantinya siang dan malam. Ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka yang berakal Golongan ulul albab. Tapi Allah beritahu pada langit dan bu bumi. Sila bergantinya. Jadi, bila seseorang itu melihat langit, apa yang dilihat di langit? Itu yang kita akan jumpa pada ayat yang ke kelima. Pada ayat yang keenam, kita akan jumpa kita akan dapat lihat bulan dan bintang. Siapa yang jadikan? Dia duduk berbaring. Lalu dia melihat semua itu, dia kata, Qala subhanak. Maha suci engkau, wahai Tuhan. Kau jadikan segala-gala ni, engkau, kau jadikan. Jadi, dia menggunakan panca indera untuk menyerap. Buat pencerapan. Siapa jadikan? Pernah tak kita terfikir, siapa jadikan beras? Siapa jadikan nasi? Siapa jadikan saya? So, dia... Sebab itu ulama' sebut... Memikirkan tentang ciptaan-ciptaan Tuhan itu sejenak lebih baik daripada solat beratus rakaat. Betul. Sebab you cuba tembuskan, you cuba dekatkan diri dengan Tuhan. You cuba hampir dengan Tuhan melalui segala yang Tuhan jadikan. Sebab itu, dia orang kampung pun boleh beriman kalau mereka benar-benar faham. Saya pernah tanya, benar-benar faham bagaimana menggunakan melihat segala sesuatu dengan panca indera hati yang tulus ikhlas. Saya pernah tanya pada guru saya masa saya belajar dekat Jordan, Sheikh Abdul Rahman Qahtan Aduri, guru kami. Saya kata, saya dah baca ayat Quran. Ini cerita betul, Iman. Saya tanya, saya tak dapat rasa manisnya iman. Kalau tanya dengan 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 Aiman, manisnya iman tu macam mana Aiman? Macam mana Aiman? Nak jawab macam mana? Kalau manis ni dia gula Ustaz. Kalau manis manisnya iman ni. Manisnya iman ni seronok lagu Nabi sayang, sebut ya? halawatul iman. Nabi sebut halawatul iman. Macam mana saya nak feel halawatul iman sekarang ni? Mm -hmm. Bagaimana? Mungkin. Saya mesti merasakan. Mm -hmm. Jiwa saya, hati saya, sanubari saya yang mana saya akan terbentuk, saya akan dapat merasakan kehadiran Tuhan. Itu yang disebut God conscious. Kita sebut god conscious pandailah. God conscious. Domirun ai qadhathu Naluri fitrah yang disedarkan adanya Tuhan. Naluri fitrah disedarkan adanya Tuhan. Kalau orang faham ni, orang tak mencuri dah man. Rasuah tak berlaku dah man. Orang tak berebut dah atas dunia ni. Sebab dia tahu dia ada naluri fitrah, dia tahu ada Tuhan. Yang sentiasa muraqabah dia, musyaratah dia, apa-apa yang kita sebut dengan pelbagai prinsip-prinsip ni kan. So dia akan dapat ada feel. Dia akan dapat merasakan hadirnya Tuhan dalam setiap detik dan ketika dalam kehidupan dia. Mm -hmm. So nak cakap macam mana? Kalau yang ni dapat masuk, dapat difahami, maka jawablah soalan tadi. Panjang saya jawab soalan ni. Sebab dia sebut tanya soalan yang besar. Soalan yang besar mengenai rukun Islam dan rukun iman gabungan itu menjadikan kita orang yang lebih lebih hampir kepada Allah hmm. Subhanahu Baik Ustaz, kita ada pemanggil talian boleh kita raikan saya? Eh? Assalamualaikum. Siapa di talian? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz dan Nain dan kru-kru memudahkan insya-Allah kita itu dapatlah lagi Menyawang kat kita ni Tuhan bagi kita ni. Insya-Allah doa nak kita banyak-banyak. Silakan Mamu. Soalan Soalan Mamu Ustaz Kadang-kadang tidak, uh, tidak dalam semayang Yang Ustaz kata Sama akan sah Mamu pun dia kata lalu dua Sah, sah Mamu habis Bang, mamu dia kata lalu Tapi Elok mamu kata dalam Nisiat tu Mamu elok Tapi mamu sah Di luar tu Mamu memang tak elok dah Tang sah tu elok Tang tidak keluar Kita tak elok Pasti apa yang kita jadi begitu. Launa kemarin Kita pun selalu juga Tapi selalu elok eh, Bengkok, bengkok sana Bengkok sini Kita tak nak pergi undi itu Selalu kita tak betul kemarin Tapi pergi jadi betul Betul dalam mana Daripada naik dah Lepas jadi betul Tapi kita ni Nak pergi jadi betul Tak ada Tak boleh lagi betul Dah Macam -macam apa siapa Dah naik taraf lain dah Siapa yang manusia pergi jadi lagu tu ni? Ya? Eh, uh, pihak jadi lagu tu. Okay, tak nak jumpa mereka pun tak senang. Mereka nak pergi sana pun tak senang. Lalu nak ustaz kata tahu kan. Yeah. Nak pergi sekolah, nak pergi jumpa, nak sign dia pun. Susah nak jumpa. Dia tidur lah. datuk tidur, datuk tak senang, datuk. Datuk, datuk, datuk. Datuk, datuk letih. Pasal apa yang manusia jadi lagu tu? Yang tu memang punya soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita tetapkan iman kat mamu. Wa. Wa Amin. Itu Ustaz, mamu dia sebut. Dalam sof kita boleh duduk lurus Ustaz. Tapi di luar ni bingkang bengkok. Ustaz. Macam-macam hal. Hmm. Dengan ada yang janji seperti ini. Tapi tidak ditepati dan sebagainya. Mungkin apa pandangan Ustaz? Ya, yeah, uh, <coughs> saya setuju sebab itu di awal tu kita sebut. Bila kita bincang mengenai sof, kalimah sof ini. Dia adalah satu manifestasi kepada kesatuan hati umat Islam bagaimana kita duduk satu saf dan membetulkan saf kita dalam solat begitulah sendaknya kita berada di luar dengan hati yang lurus dengan tujuan yang sama Nabi sebut Allah Subhanahu wa taala tidak akan lihat kepada saf saf yang ekwijaj saf yang bengkak membengkok dia bukan sekadar saf dia saf yang bengkak membengkok itu merujuk kepada hati yang bengkak membengkoklah hati yang tidak tidak selari. Saya setuju dengan kamu. Semoga mereka yang telah dipilih sahabat-sahabat kita yang dah bergelar ahli-ahli yang berhormat, yang jadi bergelar ahli parlimen dan dapatlah jalankan tanggungjawab dengan baik dan jangan pernah kita mengecewakan siapa-siapa yang nak jumpa kita perlu berurusan dengan kita. Janganlah beralasan, janganlah kita lihat orang yang mengundi kita itu tidak penting. Mereka semua adalah adalah penting mereka semua adalah orang yang sepatutnya mendapat layanan sama rata dalam dalam parlimen ataupun di bawah penjagaan kita lah. Hmm. Mm -hmm. baik Biasa. Jadi uh, bila kita sebut tentang ayat sementara tadi ayat yang kelima. Ya uh, seperti mana yang Ustaz sebutkan bagaimana kita nak rasa Allah ni ada? Hmm. Bagaimana kita nak rasa bahawa Allah sentiasa CCTV Allah ni di mana-mana. Hmm. Jadi dengan cara kita kena melihat uh, ke atas, lihat ke langit. Masya-Allah ini ciptaan Allah. Kita lihat ke bumi, gunung, ganang, hmm. lautan dan sebagainya. Jadi, ini di antara perkara yang perlu kita lihat dalam kita melihat adanya Allah di mana-mana. Jadi, sahabat kita, Aisyah icada persoalan, Ustaz, tentang soalan hmm. yang kelima ini. Pada ayat kelima surah Sofat, Allah menegaskan tentang kekuasaannya yang meliputi langit dan bumi. Adakah ianya sebagai menafikan kuasa-kuasa lain yang menjadi anutan manusia dan merupakan penghalang kepada tunduknya mereka kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Yes. Terima kasih kepada apa ni Aisyah atas soalan. Betul Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini menjelaskan kepada manusia bahawa dialah yang mencipta segala sesuatu itu dan segala sesuatu itu adalah makhluk ciptaan Allah. Nabi Ibrahim alaihi salam dalam uh, episod uh, mengenalkan manusia kepada pencipta Nabi Ibrahim mendongak ke langit lihat bintang dia kata ini ikut Tuhan aku tengok kejap lagi hilang bila nak siang hilang dia kata mustahil Tuhan aku ni kejap ada kejap tak ada pas lihat pula kepada uh, bulan. bulan pun hmm. begitu juga bila siang hilang malam ada bila siang pula, matahari keluar. Hada akbar. Dia kata, wah ini lagi besar. Barangkali ini Tuhan. Bila malam, hilang. Inni la uhibbul afilin. Aku tak suka benda yang kejap ada, kejap tak ada. Jadi, nampak jelas bagaimana panca indera itu digunakan untuk membatalkan bahawa selain Allah, mustahil jadi, jadi Tuhan. Hmm. Dan mustahil jugalah akal manusia ini boleh terima mengangkat makhluk sebagai Tuhan. Ada yang masih lagi sembah matahari, ada juga masih yang sembah bulan, ada yang masih sembah makhluk-makhluk tertentu. Sedangkan makhluk-makhluk itu ada pencipta yang mencipta dia. Masalahnya kita sampai kepada bulan ke, wow, wah besarnya bulan ni, wah wow, matahari besar. Mesti inilah dia kuasa. Padahal tak tahu di sebalik itu ada pencipta. Bila-bila masa saja Allah boleh hilangkan cahaya matahari. Bila-bila masa saja Allah boleh hilangkan cahaya cahaya bulan. Tunggu saat dan ketika semua itu akan hilang hilang fungsi dia bila berlaku berlaku kiamat. Jadi Ustaz, kita ada panggilan telefon Ustaz bersama dengan Tuan Haji Tukinon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Okey Tuan Haji. Datuk dan Ya. Ya. Silakan. ayat yang ke eh, yang ke eh? yang bertok tekan Tuhan. Ah saya Ustaz Haji kalau kita sol- ya, solat di Kita makna Tuhan lah Asyadu anda Asyadu anda, anda Muhammad no. Tapi kalau Kadang masa atas, Orang tak solat Jadi Dia Dia maknanya, Kan pada solat Tak, tak apa maknanya, Kata Saya tak pasang satu satu dia Tak menyebut mantuan Jadi Macam mana Kalau waktu Tak solat Tapi Yang Allah tu, Ialah satu asa yang memang Tuhan. Tapi kalau yang satu betul lah. Betul dengan yang asal satu. Dan dia minta apa Macam mana keadaan pagi ni? Soalan eh. ni. Okey, terima kasih Tuan Haji Tukinon. Ya. Itu dia. Ustaz, uh, yang mana soalannya adalah bagaimana orang yang uh, selalu melakukan solat, dia bersyahadah dan sebagainya, dia selalu memperbarui iman, Ustaz. Hmm. Dan berbeza keadaannya dengan orang yang tak solat. Hmm. Bila masa dia nak perbarui imannya? Bila masa dia nak bersyahadah? Hmm. Bagaimana uh, kedudukan orang ini di sisi Allah SWT? Kita jawab selepas ini, Ustaz. Boleh? Boleh. Baik, para penonton, jangan ke mana-mana. Nak tahu jawapannya selepas ini, tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru. Jom kita berselawat. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد Alhamdulillah kembali dengan tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Tarik nafas dulu Tenang-tenang saja Yang mana anda pun telah melaksanakan tanggungjawab Anda mengundi semalam Ada yang beratur panjang Ustaz eh Ha, dan ada yang kita uh, respect kepada petugas-petugas uh, sat. -petugas, ya. Yeah. Ha yang mana hmm. ada ibu-ibu mengandung -ibu sat daripada ujung sampai ke ujung diiring, diiring. sampai ke depan. Ada pula disediakan wheelchair. Ada sedia wheelchair. Ha. Yang menarik sat semalam naik apa tu yang kategori tak pusat? Bagi. Bagi. Ha. Ada bagi daripada ujung sampai ke ujung. Huh. Masya-Allah kita nak ucapkan tahniah kepada petugas-petugas malam yang telah menjalankan tanggungjawab anda dengan baik dan juga rakyat Malaysia. Anda semua terbaik dan disebabkan undian anda, walaupun satu ia tetap menjadi mengubah yeah. corak hmm. pentadbiran sebuah Keseluruhan negara. Keseluruhan yang keluar mengundi 73% Masya Allah, Ustaz. Tinggi-tinggi. Ya. Walaupun hmm. macam kawan saya, Ustaz, rumah dia banjir. Tapi langkah banjir tu dah sempat untuk pulang ke Kelantan Ustaz. Masya Allah. Balik juga mengundi. Balik juga. 5.45 Ustaz. Sampai. Saya <laughs> tengok pun memang jam. Tengok jalan semua jam. Orang balik kampung nak mengundi Allah kan. Masya Allah. Allah. Masya Allah. Sebab dia, dia semua raya kita. Hari raya. Pilihan Aa, raya, kan raya. Memang sibuk. Ini betul-betul raya. Ini betul-betul raya. Kita um, uh, doakan. Moga-moga Allah limpahkan keberkatan kepada negara kita. Baik ya. Ustaz. Kita nak sambung. Perbincangan kita. Surah Sofak. Ayat... 4 sehingga ayat yang -6, ya 6 kita nak uh, bicarakan tentang uh, persoalan yang kita bawa kat sebentar tadi uh, bersama dengan pemanggil kita Ustaz yang mana mengatakan bahawa uh, orang yang selalu solat Ustaz, ter terutamanya solat berjemaah dia akan selalu renew dia punya iman, uh, iman Ustaz Ajit, berbanding iman. dengan orang yang tak solat Ustaz jadi bagaimana hmm. mereka ini di sisi Allah Taala? ya terima kasih kepada uh, Tuan Haji Tukeno yang soalan tadi uh, bagi saya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat jelas. Baginda sebut ma bainal kufri wa syirki tarkus solah. Antara yang membezakan antara kekufuran dengan syirik seseorang itu adalah meninggalkan solat. Sebab itu solat itu uh, suatu perkara yang sangat mustahak kalau tidak masakan Nabi sebut ia sebagai tiang agama dan di antara kewajipan solat ini bukan umat Nabi Muhammad saja solat umat-umat sebelum ini pun solat para malaikat pun solat dan semua makhluk pun ada aktiviti solat. Solat dalam erti kata uh, menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui amalan secara khusus. Ini ibadat ibadat khusus. Bagi mereka yang solat, mereka dapat mentajdidkan iman, mereka dapat memperbaharui iman. Sebab apa dalam solat dia akan baca Fatihah. Dalam solat dia akan baca doa iftitah. Itu pengakuan-pengakuan dibuatkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Solat aku, hidup aku, mati aku, segala amal soleh yang aku lakukan hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu tajdid. Diingatkan balik diri dia. Sama juga dengan dengan doa-doa yang lain yang kita baca dalam dalam solat. Kalau kita tinggal solat, kita tak ber, benda tu tak berlaku dalam dalam kehidupan kita dia kalau tidak dia akan jadi cermin yang semakin hari semakin uh, ber, apa ni berlumut dia menjadi kabur, tidak jelas sebab iman itu sudah disadurkan dengan dengan kekotoran atau tercemar sebab itu kita perlu kepada tajdidul iman melalui melalui solat. Jadi jagalah solat. Uh -huh. Solat ni bukan benda susah pun. Tapi pelik orang itu, susah nak solat. Uh -huh. Kan kalau nak kira solat ni empat rakaat ni kalau satu rakaat dua minit empat rakaat kalau saya punya kiraan satu rakaat ini dua minit kalau empat rakaat lapan minit lah lapan minit kalau empat rakaat kalau dua rakaat empat minit lima minit so takkan yang itu tak boleh buat Dan tak lama lagi nak World Cup <cukur> kita akan kita akan berkiap mulai tengok World bertajuk, Cup bertajuk bertajuk tengok World Cup kan kita ada masa kan untuk perkara-perkara yang kita suka isunya betul lah kita belum rasa jatuh hati kot dengan solat ni. Kita kena rasa jatuh hati. Saya pernah dengar dulu almarhum Tuan Guru Nik Aziz, bila orang tanya, uh, bila masa Tuan Guru akan rehat dalam kesibukan mentadbir negeri, dalam kesibukan menulis, mengajar di surau dan masjid. Bila jawab simple lah, tapi sentap jawapannya. Apa tu Ustaz? Bila jawab, rehat, aku berehat dalam solat. Allah, wa'alaikumussalam. Hmm, Ambo ni rehat dalam solat dia kata. Aku ni saya berehat dalam solat. Jadi ada ulama' besar-besar seperti Tuan Ustaz Azizah juga. Yang yang lain pun barangkali begitulah ya. Ulama'-ulama' yang jiwa rebani ni. Hmm. Rehat mereka dalam solat. InsyaAllah. Kita solat jadi satu bebanan. <laughs> mereka menjadikan solat itu sebagai satu istirahat. Dapat berhubung dengan Tuhan. Dapat berbicara dengan Tuhan itu dapatlah dia punya apa tajdidul iman. Sebab tu kalau nak jumpa arwah tuan guru uh, ni aziz uh, subuh hari Jumaat pagi dia mesti ada. Hmm, mesti uh, ada. Sebab buat kata ustazlah dia berehat waktu itu kan. Hmm. Baik kita ada pemanggil talian Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar dai iman dan juga ustaz? Baik alhamdulillah. alhamdulillah. Silakan tuan Barudin. Saya memang rahmat lah, tapi bila gadingan Ustaz mengenai ini, memang senang saya dapat sebuah... <tuk> Alhamdulillah, <tuk> rezeki. Okey, Ustaz, uh, semua kita dah tahu PRU 15 ini, kita dah dapat keputusan ni Ustaz kan? Yeah. Tapi yang saya nak tanya Ustaz lah kan, dengan ikhlas Ustaz ya, kita, uh, kita umat Islam ni memangnya, uh, bila cakap bersatu, nak rapatkan kansaf, tapi bila kita nak pergi masjid, pergi kesuaraan, dah dapat jawatan apa semua kan, Memang bergapi-gapi bercakap. Tapi lepas ni PR15 ni, orang yang sama ni uh, bercakap tapi dia tak buat. Dia suruh kita buat tapi dia tak buat. Jadi apa, nak, apa yang uh, nak berlaku pada orang Melayu, khusus orang Islam ni Ustaz kan, sekarang akan datang. Dari segi hukum hakam dan sebagainya. Eh? Saya bagi contoh lah macam sekarang ni ya. Eh? di surau-surau masjid kan dia orang bila dah dapat jawatan pun lebih kurang macam orang politik juga kita pun nak pening jadi bagilah sikit petua dan yang terbaik ustaz pada pagi ini. Ya itu saja soalan saya dan juga pencerahan ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan ustaz. Ya terima kasih kepada uh, Encik Baharudin. Jadi rahmat eh rahmat, bila kita besaran Encik Baharudin dapat lain, <laughs> Betul. <laughs> Alhamdulillah. Ya kita mesti kembali balik uh, tujuan asal kita menjawab sesuatu jawatan. Kalau saya jadi seorang uh, pengetua kalau saya menjadi seorang rektor, kalau saya menjadi seorang ketua kantor, jadi saya mesti tahu tanggungjawab saya. Saya dapat jawatan tu adalah kerana pertama sekali Tuhan restu saya duduk situ, keduanya atas sokongan dokongan kawan-kawan dan juga majikan yang beri kepercayaan. Kalau dalam konteks pilihan raya ini rakyat beri kepercayaan lah, uh, dan begitu juga kalau surau ke masjid jawatan kuasa penduduk semua sama jawatan-jawatan ini bukan untuk sesuatu yang dibanggakan untuk sesuatu yang diglamorkan tetapi ialah satu jawatan yang menuntut kita uh, menumpah bakti sebab itu uh, Umar bin Al-Khattab pernah sebut tafaqahu qabla an tasudu maksudnya hendaklah kalian belajar untuk hendaklah uh, kalian belajar sebelum memimpin maksudnya saya ni mesti ada soft skill untuk menjadi seorang ketua macam mana saya nak agihkan masa macam mana saya nak bagi prioriti bagaimana saya nak uh, menguruskan kebajikan orang dalam jagaan saya dalam di bawah uh, di bawah parlimen saya atau di surau kalau saya jaga masjid pun begitu juga kalau masjid saya mesti ada data yang lengkap di masjid profil masyarakat B40 ke asnaf semua kena ada ibu tunggal berapa ramai anak yatim berapa ramai banyak mana sekolah-sekolah yang ada di Korea saya bagi banyak mana uh, sekolah persenia, sekolah kerajaan dan semua profil tu perlu ada dan saya perlukan itu semua supaya masjid itu dapat memainkan peranan kepada masyarakat itu yang sangat penting kita tidak mahu orang uh, kita jadi seperti cakap tak serupa bikin ingat senjata makan tuan apa-apa saja yang ditaburkan dijanji, jangan ada yang mengkhianati janji-janji tersebut. Apa yang kita cakap disaksikan oleh para malaikat, semua itu sudah tercatat dan hendaklah dilaksanakan sebaik mungkin. Usahakan macam mana pun apa yang kita janji kita buat. Kalau tak jangan janji. Kalau tidak jangan janji. Sebab itu ada pepatah sebut don't promise when you happy. <laughs> don't decide when you angry. Jangan buat janji ketika kalian gembira dan jangan pula buat keputusan dalam keadaan marah. Jadi kita hari ini jangan menabur pelbagai janji, lihat dulu kapasiti kemampuan barulah kita mengorak, mengorak langkah dan menyusun strategi. Oh, tu kena tulis dalam status Ustaz. Ha. Hmm. <laughs> jangan kita uh, menabur janji ketika kita gembira hmm. dan jangan kita membuat keputusan ketika mana kita marah. Yeah. Ha itu dia. Baik, para penonton sekalian, kita ada soalan di Facebook bersama dengan uh, penonton Facebook kita Muhammad Izudain. Aa, merujuk kepada ayat yang kelima, mafhumnya Tuhan langit dan bumi dan apa yang berada di antara keduanya dan Tuhan tempat Aa, tempat terbit matahari. Aa, adakah dalam ayat ini menceritakan siapakah ilah yang satu itu dan sifat-sifatnya? Ha silakan Ustaz. Ya. Terima kasih kepada Muhammad Izuddin atas <tuh> soalan. Betul. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, Tuhan yang menjadikan segala sesuatu dan dialah Tuhan yang sah satu. Akal manusia seharusnya memandu ke arah situ kerana mustahil laukana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Kalaulah di antara langit dan bumi ini ada Tuhan yang berbilang Selain Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya alam semesta ini akan rosak. Betul, la dhahaba kullu ilahin lima khalaq. Nanti setiap tuhan itu mahu berlumba-lumba dengan tuhan yang lain. Ini akan membawa kepada kerosakan dan kehancuran. Itu yang pertama. Yang keduanya menarik juga satu perkara untuk saya kongsikan dengan Saudara Izudin, di penghujung ayat ni Allah Taala sebut kalau kita lihat daripada awal, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa al masyariq. Allah itu adalah Tuhan yang mencipta serta mentadbirkan langit dan bumi dan segala yang ada di antara keduanya dan Tuhan yang mengatur tempat-tempat terbit matahari. Ada beberapa perkara. Pertama Allah gunakan perkataan Rabb. Rabb itu merujuk kepada pencipta. Pencipta Allah Subhanahu wa taala Maha pencipta. Allah yang menciptakan segala sesuatu dengan keunikan, dengan tata caranya, dengan uh, dengan disiplin makhluk-makhluk tersebut supaya dia dapat beredar, dapat seimbang, dapat dapat wujud dalam suasana yang aman damai. Sebab itu, Tuhan yang menjadikan alam ini, elok Allah jadikan, elok Allah bagi bumi kepada kita, rumah yang kita tempat tinggal ni, disebabkan kebobrokan manusia, tangan-tangan yang suka melakukan kerosakan tarah situ tarah sini buang peti ais dekat apa ni dekat longkang dekat parit jadi banjir saya bercakap dengan Datuk Seri Zaini Ujang KSU Keta beliau sebut Ustaz Farid cukup satu bantal untuk menjadikan satu kampung tu banjir oh satu maksudnya? bantal jatuh kat hmm. buang kat longkang mm -hmm. satu bantal bantal tu menghalang kat longkang terhalang kat longkang tu cukup air melimpah pergi ke Oh, ke satu taman banjir. Sebab itu pelik orang kita ni, longkang belakang rumah, parit belakang rumah, kenapa dibuang? Kenapa dibuang peti sejuk? Tilam dibuang ke situ. Apa kita ni tak cukup cerdik nak fikir? Ke? Kita ni minta maaf, kita ni manusia macam mana sebenarnya? Tak boleh nak fikir. Kita perlukan kadang-kadang kita panggil kalau orang nak buang, kita kan ada jadual yang berjadual buang sampah yang uh, yang biasa makanan apa semua tu dan ada juga pepejal ataupun uh, besi ke tilam ke. Dia ada jadual tu. Uh, majlis Perbandaran Tangkutip. Pastu ikut jadual tu taklah dekat luar. Kenapa buang dekat belakang rumah? Peti sejuk ada, almari ada, basikal anak ada. Jadi kita ni merosakkan alam. Sebab itu rosak. Allah Taala bagi cantik dah. Manusia yang merosakkan. Iya, manusia yang rosakkan. Kita kena aku. Kalau banjir besar lah, itulah, inilah. Dulu elok je tak banjir pun. Lepas kita maju, kita banjir. Sebab kita lebih sukakan kemajuan, membuat bangunan mencakar langit lebih banyak. Kadang-kadang, buat bangunan, buat rumah, buat apartmen, buat kondol, lebih daripada keperluan manusia. Yelah, tahulah nak beli peti air baru. Tapi peti air lama, <laughs> janganlah cabar ke Jangan belakang. Lah. Situ. Baiklah, kita ada ni, Kak Iyad ni. Tapi Kak Iyad tak buat peti air lah. Assalamualaikum, Kak Iyat. Moment <laughs> Assalamualaikum. Salam. Ya Kak Yat, silakan. Ha dengar, dengar ya. Ya. Yeah. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Salam Kak Yat. Aha, soalan Kak Yat Ustaz, Ustaz dah jelaskan tentang kita nak mengenal Allah melalui bumi dan segala ciptaan Allah. Jadi Kak boleh tak Kak kita memang kita tak boleh uh, ber, ber uh, memandang makhluk ustaz tapi adakah Allah menghantar makhluk sebagai contoh kita semalam dalam membuat pilihan-pilihan dalam PRU adakah Allah juga menghantar makhluk tu untuk kita melihat Allah di sebalik makhluk tu ustaz dalam kadang kita merasa masalah kita mengeluh kesah orang tu orang ni adakah kita dalam kita tak kenal bila kita selalu berkeluh kesah tentang sesuatu tu ustaz adakah memang kita belum kenal Allah sebenarnya ustaz dan hmm. lagi satu kak Iyad nak minta ustaz jelaskan sikit tentang apa beza tentang kita selalu sebut zikir dan wirid ustaz untuk mengenal Allah dan warid maksudnya dalam wirid tu mengenai ada warid ustaz ah itu saja soalan kak ustaz kalau boleh kak nak minta ustaz jelaskan betul-betul tentang warid ustaz kak memang tak faham ustaz ah itu saja hmm. soalan kak ustaz terima kasih ustaz assalamualaikum Waalaikumsalam assalam warahmatullahi wabarakatuh Ustaz, kita nak simpan dulu ustaz boleh para boleh. penonton jangan ke mana-mana kita nak berehat seketika kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru jom kita berselawat S S S S S S S Alhamdulillah kembali dan tanya Ustaz biar tahu jangan keliru. Baik Ustaz uh, dalam kita melihat kebesaran Allah SWT, mm -hmm. ya, kita melihat gunung ganang, langit, uh, lautan dan sebagainya. Tapi tadi Kak Ya tanya, uh, boleh tak kita nak melihat manusia ini? Uh, uh, yang mana bila kita melihat manusia ini sebenarnya kita melihat kebesaran Allah Subhanahu Taala. Dan soalan kedua berkaitan dengan zikir dan wirid dan juga ada juga warid Ustaz mm. sila. Ya, terima kasih Kak Ya. Pertama sekali, semua makhluk yang ada atas permukaan bumi ini adalah ciptaan Allah Subhanahu Taala. Dan kita nak lihat sudut pandang yang mana kita nak lihat. Kita nak lihat kepada kecantikan dia semata-mata, atau kita nak lihat betapa indahnya ciptaan Tuhan. Allah jadikan manusia ini pelbagai warna kulit, pelbagai bahasa manusia boleh bercakap, tinggi rendah rambut dan watak. Jadi semua itu menggambarkan betapa unik dan indahnya ciptaan Tuhan. Dan begitu juga lah kalau semalam kita lihat ada yang menang, ada yang tak menang, ada yang kemenangan tertangguh. Semua itu dalam dalam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kullu Shayin Endahu Kedar. Segala sesuatu itu telah pun tercatat dan sudah ada kadar-kadarnya yang Tuhan yang Tuhan telah tetapkan. Siapa yang mengalihkan kecenderungan hati manusia untuk mengundi seseorang itu? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semua itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena ingat bahawa Allah berkuasa ke atas segala sesuatu. Tak ada satu benda pun berlaku, tak ada satu benda pun yang bergerak, tak ada satu jirim atas atas dunia ini yang berfungsi melainkan dengan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, soalan berkaitan dengan zikir, wirid dan juga warid. Zikir ini, zikirlah kita ingat Namanya zikir itu tiga huruf zal kaf ra. Ingat, mengingat Allah. Kita kata fadhkuruni adzkurukum. Ingat Allah, Allah ingat kita. Itu ingat. Ingat itu jugalah dalam bentuk zikir. Maksud kita sebut subhanallah, alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Kan Allahu akbar, takbir ke tahmid, selawat dan sebagainya. Yang keduanya adalah wirid. Wirid pun sama juga. Wirid ini adalah himpunan zikir yang telah disusun oleh para ulama ataupun tokoh-tokoh uh, yang tertentu sama ada dalam bentuk surat dalam bentuk doa. Macam kita baca selepas solat, kan kita ada uh, kita mulakan dengan surah uh, astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaih Kan kemudian kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Itu namanya wirid yang telah disusun. Warid adalah benda yang tercatat, yang tertulis ataupun yang uh, dibawa kepada kita secara secara bersambung atau secara bersanad atau secara berguru. Itu warid. Warid juga boleh bawa banyak maksud. Warid ni maksud benda tu memang wujud. Sebab itu kita diajar untuk kita ber berwirid. Terima kasih Kak Yat. Semoga Kak Yat dalam keadaan uh, sehat walafiat dan sentiasa pelihara anak Allah SWT. Bukan Kak Yat saya, semualah semua yang sedang menonton tanya lah Ustaz ni. Okey, baik Ustaz. Tadi Ustaz ada cerita tentang orang yang berbaring Ustaz. Dia baring, lepas tu tengok atas, dia tengok bintang. Masya Allah, cantiknya bintang. Jadi mungkin ini ke maksud untuk ayat yang penghabisan ni, ayat yang ke-6 ni Ustaz? Ya. Yeah. Kita lihat ayat kelima dan ayat keenam. 6 ayat sebenarnya empat, lima, enam ni dia bersama-sama. Pertama sekali mengakui Allah sebagai Tuhan yang satu. Yang keduanya Allah beritahu dia lah menjadikan langit dan bumi dan segala sesuatu yang ada di antara umamah bainahumah. Yang ada di antara langit dan bumi saya, Aiman, tuan-tuan, perempuan, ibu ayah, gunung dan ganang, bulan dan bintang. Semua itu masih berada dalam langit dan bumi. Yang perlu kita insafi ialah bagaimana kita mengisi bumi tersebut. Bagaimana kita yang duduk di tengah-tengah ni antara langit dan bumi ini boleh membahagiakan kehidupan kita melalui mentaati perintah-perintah Allah Subhanahuwataala. Satu perkara juga Aiman saya nak highlight, kenapa Allah Taala sebut Rabbul Masharik? Dia sedangkan Masharik wal Magharib. Dua ni disebut dalam al-Quran. Ada ada timur, ada barat. Kenapa timur saja disebut? Sering kali disebut timur. Ulama sebut kenapa Allah Subhanahu Wa Taala sebut timur? Sebab timur itu adalah tempat terbit matahari. Tempat terbit matahari. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala highlight masyariq? Kerana terbit matahari di situ. Terbit matahari ini maksud dan manfaat dia lebih besar daripada tenggelam matahari. Kita tidur malam, terbit matahari, azan subuh. Kan? Masuk subuh, Kemudian matahari juga memberi kesegaran dan juga memberi manfaat awal pagi, semua makhluk keluar dan juga mendapat manfaat dan cahaya itu sangat bermanfaat. Jadi sebab itu ulama uh, sebut kenapa Allah Taala sebut Rabbul Mashariq bukan Rabbul Magharib. Maksudnya kedua-dua itu ciptaan Tuhan tapi secara spesifik kenal tak kenapa Allah Taala sebut Mashariq? Sebab matahari ter terbit. Kalau tengok Nabi Nabi Ibrahim alaihissalam dalam berdialog dengan Namrud pun Nabi Ibrahim sebut fa inna Allah yati fa inna Allah yati bi shamsi min al mashriq fa biha min al maghrib. Bila Nabi Ibrahim beritahu kepada Namrud, eh Namrud, Tuhan aku datangkan matahari daripada timur, aku nak kau datangkan daripada barat. Matahari terbit daripada timur. Kalau kau hebat wahai Namrud, engkau Tuhan, kau jangan buat daripada timur lah, kau buat daripada barat. Fabuhi telah dikafar. Tak ada siapa yang mampu, mampu lakukan. Dan ayat yang keenam betul. Allah Subhanahu Wa Taala perhiaskan langit. Langit inna zayyana samaa'a ad-dunya bi zinatinil Kita tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala menghiaskan langit. Hias bukan hias barang, hias, Aiman. Semalam saya cuba baca NASA dalam website NASA banyak mana bintang yang ada di langit. Tak ada yang sepakat. Daripada tahun 2008, 2013, 2010, 2013, setiap tahun ada je peningkatan-peningkatan yang mereka mereka sebut. 2 trilion galaksis dekat langit, 2 trilion. Dan Universiti Nottingham ada sebut bahawa dalam research dia 100 million stars in the average galaxies. Maksudnya ada 100 juta 100 juta bintang di langit dan ada juga ada juga pendapat sebut ada juga kajian yang dilakukan 48 million stars ada 40 juta bintang di langit semua itu Tuhan jadikan masya-Allah dia berada dalam dalam paksi dia, dia bergele, ber, berlegar mengikut keindahan. Manusia dapat manfaat, even dulu kita sama ada kita berkelana di laut ataupun kita bermusafir, sama ada kita bermusafir di laut atau berkelana di darat, kita akan jadikan bintang sebagai petunjuk sebagai gantian kepada kompas. Indahnya langit itu. Kalau tengok daripada Malaysia ni, mungkin kita kurang menikmati. Kita kena duduk di negara Arab, duduk dekat wadi Rum, dekat Jordan tu, Baring tengok, baru nampak langit itu betapa indah ditaburkan dengan bintang. Indu pula nak pergi sana Ustaz. Eh? Jom kita pergi. <laughs> okay, baik Ustaz, kita nak cakap jutaan terima kasih kepada Al-Fadli Ustaz. Mungkin Ustaz, kita dah berada di akhir siaran. Kita nak minta Ustaz untuk mengimamkan doa ringkas kita pada hari ini. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنك أنت العفو كريم تحب العفو فاعف عنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin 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 ya Rabbal alamin kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Prof. Madia Datuk Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah atas penjelasan yang diberikan dan kepada para penonton esok temu janji kita dalam bab ibadah kenapa segera bertaubat bersama dengan tuan guru kita Al-Fadhil Ustaz Halim Din dan juga moderator Dai Anas saya mohon maaf di atas lanjut kata terlajak bicara kita tutup majlis kita dengan kafaratul majlis dan suratul as subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la illa wa wal innal insana illa wa amilus wa wa bis sabr ila liqa ma salama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita jumpa lagi Terima kasih